السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Allah mafna hikmataka wa insyur min khazaini rahmatika ya ar-rahman rahimin Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Wa alhamdulillahi rabbil alamin Amma ba'du Sampai yang diramati Allah SWT Alhamdulillah bersyukur kepada Allah SWT Pada video ni Kita dapat uh, Video kali ni kita akan mempelajari Latihan bacaan idgham ma'al gunnah. Muka surat 93, ya tuan-puan yang ada kitab boleh buka muka surat 93. Latihan bacaan idgham ma'al gunnah. Idgham maksudnya memasukkan ma'al maksudnya berserta gunnah dengung. Okey, masukkan memasukkan berserta dengung. So, Idram al-Gunnah merupakan satu hukum di bawah hukum nun mati dan tanwin. Okey. Hukum nun mati dan tanwin. Maksudnya dalam hukum nun mati dan tanwin ni kita akan jumpa empat hukum utama. Iaitu izhar, idgham, ikhfa, ikhlaq. Dan pecahan daripada idram ni ada ma'al gunnah, ada bila gunnah. Ada yang dengu, ada yang tak dengu. So idram ma'al gunnah ni adalah idram yang berserta dengu. Okay. Jadi kita pergi dulu dekat bahagian penerangan. Kita baca dulu penerangan dia. Pengertian idram dari segi bahasa memasukkan sesuatu ke dalam sesuatu. Idram musyait fisyai masukkan sesuatu ke dalam sesuatu macam contoh kita masukkan uh, duit ke dalam beg duit so perbuatan memasukkan duit ke dalam beg duit itu idgham nama dia uh, ataupun kita masukkan penutup pen ke dalam pen okey contoh macam memasukkan Uh, ubat pensel ke dalam pensel Okay Okay Contoh macam ni Ini Ni Ubat pensel Ni pensel So kita masukkan Kita masukkan dia ni Ni masukkan dia ni Okay kita masukkan dia Maka ini nama dia idram. Perbuatan tu nama dia idram. Itu daripada segi bahasa. Dari, daripada segi bahasa ni umum je. Ya? Eh, umum. So, idram yang dimaksudkan di sini. Dari segi istilah yang dimaksudkan dalam ilmu tajwid ni. Ialah yang daripada segi istilah. Iaitu memasukkan huruf pertama yang sukun ke dalam huruf kedua yang berbaris. Sehingga menjadikan kedua-duanya sebagai satu huruf yang bersabdu bertajdid dari jenis huruf kedua. Saya ambil contoh ni. Masukkan huruf pertama yang sukun. Okey. Nun ni mati. Ke dalam huruf kedua yang baris nun ni asalnya berbaris. Okey, nun ni berbaris. Sehingga menjadikan kedua-duanya sebagai satu huruf yang bersabdu. Sehingga menjadikan kedua-duanya sebagai satu huruf bersabdu. Bersabdu. Maksudnya, nun mati bertemu nun berbaris, maka jadilah nun mati dan nun berbaris ni sebagai satu huruf yang bersabdu dari huruf kedua. Ah, ha, tu maksud dia. Faham ke faham? Memasukkan nun mati ke dalam nun berbaris. Okey, nun mati yang kosong ni ke dalam nun berbaris. Da, lalu menjadikan kedua-duanya sebagai satu huruf yang bersabdu dari jenis huruf kedua. Maksudnya nun bertemu dengan nun dan menghasilkan nun yang bersabdu. Nun bersabdu tu adalah nun yang berada di pada nun yang kedua. Ah ha, tu maksud dia. Okey? Faham ke faham? Ah. Ha. So, kalau kita lihat sebenarnya pengertian itu tengah ni banyak pengertian idgham ni bah, banyak. Okey. Banyak tu maksudnya apa? Dia ada berbeza-beza. Kalau ulama ni kata macam ni, ulama ni kata macam ni. Okey. So, idgham ma'al gunnah berlaku apabila nun mati atau tanwin bertemu huruf nun, mim, waw dan ya dalam dua kalimah. Okay, dalam dua kalimah So dia ada empat huruf saja Nun, mim, waw dan ya dan dia hanya berlaku dalam dua kalimah Tak jumpa satu kalimah So tuan tuan tak jumpa Idram ma'al gunnah Idram bila gunnah Dalam satu kalimah Idram ma'al gunnah dan idram bila gunnah hanya berlaku dalam dua kalimah. Okey. Kaedah. Penting ni ya. Kaedah ni. Kaedah. Apabila nun, nun sukun atau tanwin bertemu huruf nun berbaris. So huruf idgham ada empat nun mim wau dan ya. So apabila nun mati atau tanwin bertemu dengan nun maka kaedah dia memasukkan sebutan nun sukun atau tanwin ke dalam. Ha, masukkan sebutan nun sukun atau tanwin iaitu nun yang pertama tu dimasukkan ke dalam sebutan nun berbaris secara sempurna. Okey. Ha, secara sempurna idgham kamil. Idgham kamil ni idgham sempurna. Masuk makhraj dan sifat. Okey, masuk makhraj dan sifat makhraj huruf nun mati dan sifat huruf nun mati dimasukkan ke dalam nun berbaris. Maksudnya makhraj dan sifat huruf nun yang pertama yang mati tu dimasukkan ke dalam nun berbaris secara sempurna. Uh, maka adanya sabdu di pada nun yang kedua tu Serta dengung pada kadar dua harokat okay? Serta didengungkan pada kadar dua harokat Contoh macam ni Nun mati bertemu dengan nun berbaris okay? Nun mati bertemu dengan nun berbaris Maka apabila nun mati bertemu dengan nun berbaris Ataupun tanwin bertemu kita ambil sini lah eh. Okay. Nun mati bertemu dengan nun baris Atau tanwin bertemu dengan nun berbaris Tanwin ni nun mati ya Maka kaedah dia terus masuk Terus masuk nun ni ke dalam nun ni ha, Terus masuk Tanwin terus masuk ke dalam nun ni Secara sempurna Masuk makhraj dan sifat Maksudnya Nun ni makhraj dia dah pergi ke nun ni Nun ni sifat dia dah pergi ke nun ni. Begitu je tanwin makhraj dia dah pergi ke nun ni. Tanwin dia punya sifat dah pergi ke nun ni. Okay. So kita daripada lam terus pergi ke nun ni. Nun yang bersabdu ni. Okay. Ah, Tapi ada yang mengatakan dia idram nakis. Okay. Ada yang mengatakan dia idram na nakis. Maka itu adalah khilaf ulama'. Yang penting bacaan ni sama Bacaan dia sama tuan-tuan Bacaan sama saja Cuma pandangan ulama berbeza uh, Dia daripada sudut Dalil dan hujah mereka uh, Dalil dan hujah mereka <coughs> Okay So bila nun mati bertemu dengan nun baris Nun mati ni Dah tak ada lagi mak. Kalau dekat sini lah. Okay, kita ambil pandangan di sini. Nun mati ni dah tak ada makhraj dia. Dah tak ada sifat dia. Maksudnya sifat dengung dia, makhraj nun dia tu. Hujung lidah ditemukan ke atas tu semua dah pergi sini. Dah pergi ke nun yang kedua. Okay. So, di dalam kitab ini dia mengambil pandangan bahawa nun mati bertemu dengan nun berbaris hukum dia. Eh, idram dia adalah idram yang kamil. Okay. Kita tengok pula kaedah Kaedah seterusnya Kaedah apabila dun mati bertemu dengan tanwin Eh, dun mati bertemu dengan tanwin pula Kaedah apabila nun mati atau tanwin bertemu dengan mim. Ha, so, kalau bertemu dengan mim, dia lain. Tapi, haa, bunyinya sama je. Maksud bunyi sama tu, maksudnya uh, oh semua orang baca dengan bunyi yang sama ah, tu maksud saya okey kaedah dia macam mana kaedah menukarkan sebutan nun mati nun sukun dan tanwin kepada sebutan mim sukun terlebih dahulu kemudian memasukkan sebutan yang telah ditukar tersebut ke dalam sebutan mim berbaris secara sempurna Idgham kamil masuk makhraj dan sifat serta dengung pada kadar dua harakat. Okey, so perbahasan dia begini. Okey, perbahasan daripada kitab ni kita kena syarah kalau tak syarah tak faham. Okey, kaedah dia ialah apabila nun mati bertemu mim, tanwin bertemu mim maka kaedah dia menukarkan sebutan nun mati kepada mim mati. Okey. Lalu daripada min kepada mim. Okey, min kepada mim. Ada ha, tukar nun mati kepada mim mati dulu. Maka bila dah tukar kepada mim mati sebutan sahaja tukar, maka mim mati tu dimasukkan ke dalam mim berbaris. Ha. Jadi yang dimasukkan ke dalam mim baris tu adalah mim mati yang ditukarkan daripada nun mati. Aa, maka jadilah mim ni ada dua mim. Satu mim sabdu iaitu mim sukun. Eh maka mim ni adalah dua mim. Satu mim mati melalui tanda sabdu dan satu mim membaris bawah. Dan dengung dua harokat. Dan di idram kamil masuk makhraj dan masuk sifat. Maksudnya huruf pertama ni makhraj dah tak ada, sifat dah tak ada. Ha, sebab tu kita baca mim mislih kan kita dah tak ada bunyi nun lagi sebab nun ni dah telah ditukarkan kepada mim mati dan mim mati tu dah dimasukkan ke dalam mim baris ah ha, tu kaedah dia eh? begitu juga tanwin okey tanwin tu bunyi dia wahidin din okey wahidin so din kepada dim daripada dim kepada dim minhumah ah ha, gitu wahidin minhumma jadi tanwin tu dah tak ada sebab telah ditukarkan kepada mim ah ha, tanwin dah tak ada sebab ditukarkan kepada mim jadi wahidin ada tanwin ada nun mati tukar kepada mim wahidin minhumma ah ha, tu kaedah dia okey Selesai eh, untuk ni. Kaedah. So, bila Nun mati tu kaedah dia. Tapi bunyi macam saya cakap tadi lah. Bunyi sama. Ada orang dia ajar kaedah terus masuk. Ha, ada orang ajar kaedah macam ni. Okay. Ha. Next seterusnya. Okay seterusnya. Kaedah apabila Nun Sukun dan Tanwin bertemu Wau dan Yak berbaris. Ha. So, dia ada tiga kaedah. Yang pertama Nun mati bertemu Nun nun mati bertemu nun atau tanwin bertemu nun masuk terus sebab apa masuk terus sebab sama makhraj sama sifat ah uh, nun mati dan nun berbaris tu nama sama makhraj sama sifat sama so boleh terus masuk satu rumah yang sama nun mati bertemu mim dia tak boleh masuk okey kaedah dia kena tukar dulu sebab apa makhraj tak sama dia kena samakan dulu makhraj Sifat sama tapi makhraj tak sama. So dia kena samakan makhraj. Maka disamakan makhraj nun ke makhraj mim. Ditukarkan nun kepada mim sebutan dia. Okey? Ah. Adapun kaedah ketiga bila nun mati dan tanwin bertemu dengan waw dan ya, maka kaedah dia ialah Memasukkan sebutan nun sukun dan tanwin Masukkan sebutan nun sukun dan tanwin Ke dalam sebutan waw atau yak berbaris. Okey, sebelum sebutan waw atau yak berbaris secara kurang sempurna. Aa, idram nakis. Idram nakis ni maksudnya nakis ni kurang. Kamil ni sempurna, nakis ni kurang. Okey. So, secara sempurna, kurang sempurna, idram nakis masuk makhraj tertinggal sifat. Ha, jadi, makhraj ni alih ah, sesyarah eh. Okey. Masuk makhraj, tertinggal sifat. Serta dikekalkan sifat dengung dari huruf pertama iaitu nun dan tanwin pada kadar dua harokat. So, kita ambil nun mati bertemu waw. Okey. Dia masukkan nun ke dalam waw. Okey. Masukkan nun ke dalam waw. Masuk makhraj sahaja. Sifat nun tertinggal. Okey. Ha, bila kita nun mati bertemu waw Kita terus pergi ke makhraj waw Dalam keadaan nun ini berdengur Miu ha. Jadi memasukkan nun ke dalam waw Secara kurang sempurna Maksudnya Ada yang masuk Ada yang tak masuk Yang masuk adalah Makhraj yang tak masuk adalah sifat Aa, sebab tu bila kita baca nun mati bertemu waw ni kita muncung bibir tapi dengung ah huruf waw tak ada dengung huruf nun ada dengung ah makanya ada makhraj waw ada sifat nun tapi makhraj nun tak ada kita tak sebut min lagi min min Aa, nun mati tu makhraj ni tak ada tapi kita dah guna makhraj huruf waw tempat keluar huruf waw. Ah ha, gitu. Tapi sifat nun ada, sifat dengungnya ada sebab waw tak ada dengung. Okey. So yang yang tertinggal tu yang masih kekal pada huruf pertama adalah sifatnya iaitu dengung. Yang ada pada huruf kedua adalah makhrajnya iaitu bibir. Ah ha, sebab tu kita baca miwa. Miu ha, Miu tu kan kita muncung bibir Sama juga bertemu dengan ya Okay Okay Makhraj nun dah tak ada Yang ada makhraj ya Kita dah tak sebut man Bila kita sebut man Maksudnya Hujung lidah kita Ditekan ke lelangit atas Ditemukan ke lelangit atas Man Okay tapi kita tak sebut man, kita sebut mai, mai. Hujung lidah terapung. Tengah lidah dinaikkan. Tengah lidah tu lah makhra ya. Tapi ada dengung pada nun. Mai yashtari. Ha, gitu. Mai. Okay. Faham ke? So, ada tiga kaedah dekat sini. Kaedah pertama, bila nun mati bertemu dengan nun. Nun mati bertemu dengan nun. Tanwin bertemu dengan nun. Kaedahnya masuk terus. Nun terus masuk ke nun. Tanwin terus masuk ke nun. Tanwin tu nun mati ya? Okay, nun mati tambahan. Tanwin masuk ke nun. Okay? Masuk terus sebab makhraj sama, sifat sama. Kalau nun mati bertemu mim, kena tukar nun kepada mim dulu. Tukar sebutan nun kepada sebutan mim. Daripada min kepada mim. Maka mim mim mati itu dimasukkan ke dalam mim berbaris. Jadilah mim berbaris ni ada satu. So ada dua sebutan pada mim ni. Yang pertama sebutan mim mati, yang kedua sebutan mim berbaris. So kena dengung. Okey, kena dengung pada bacaan. So idgham al-gunnah ni nama pun hukum idgham al-gunnah. Okey, idgham al-gunnah nama pun hukum idgham al-gunnah. Idgham berserta de dengung. Adapun bertemu nun bertemu waw dan nun bertemu ya tanwin bertemu waw dan tanwin bertemu ya masuk ke makhraj syuruf waw dan dengungkan bacaan ataupun ada yang mengatakan ke okay, dia ada khilaf pandangan mana satu nak dengung dulu ke nak masuk dulu baru dengung ha mana satu kita nak bila nun mati bertemu waw kita nak masuk dulu baru dengung ke ataupun nak dengung dulu baru masuk Ataupun sama-sama serentak Ni ada khilaf Ada yang mengatakan masuk berserta dengung Maksudnya masuk dulu baru dengung Ada yang kata dengung dulu baru baru masuk okay? Tak ada masalah lah kita nak cerita tentang Masuk dulu baru dengung Dengung dulu baru masuk Baru masuk tu maksudnya Dengung dulu baru masuk ke makhraj syuruf waw Ataupun masuk dulu baru dengung ke makhraj syuruf waw okay? Tak ada masalah Pergang kepada yang mana Ataupun serentak pun tak ada masalah Okay So Ada tiga kaedah Okay Jadi Tanda dia Kita pergi ke tanda dia Last point yang terakhir Ini biasa guru-guru kita Suka mengajar tanda-tanda ni Untuk Membantu kita uh, Baca dengan dengung Okay Tanda dia pada nun sukun tak ada apa-apa tanda. Tiada apa-apa tanda kosong dan tanwinnya ialah tanwin tidak selari. Okey. Tanwin itba, tanwin tatabu. Okey sama dengan ikhfa. Okey, sengit. Tanwin atas bawah ni sengit dan tanwin depan ni ialah tanwin yang dua di depan ni adalah dua di depan 99. Okey. Manakala pada huruf idram ma'lunah iaitu nun dan mim terdapat tanda sabdu. Bagi huruf waw dan ya hanya terdapat tanda baris. So kalau kita nak belajar melalui tanda sahaja maka kita akan dapati okay, kita akan dapati huruf nun mati ni huruf pertama ni mati ni semua kosong. Huruf kedua nun ada sabdu, mim ada sabdu, waw dan ya tak ada sabdu, hanya ada baris. Kalau oh, tanwin, tanwin tak selari ya. Tanwin tatabu' Nama dia tatabu' Itba' Okey, nama bahasa Arab dia Maksudnya tanwin yang mengikut Tatabu' tu kan ikut Okey Ah, Tatabu' Maksudnya saling mengikut Maksudnya Ikutlah tanwin yang follow dekat belakang ha, ah, Dia tak berseiringan Kalau berseiringan Macam kita sebaris Okey satu, dua, tiga, empat, lima Dia gerak sebaris Itu ha, tanwin tarkib Dia sebaris Okay, kalau tatabok Satu, dua, tiga, empat, lima Dia ke belakang Satu, dua, tiga, empat, lima Dia ikut ha, dia, dia macam tu lah ha, Okay Okay So Tanwin tatabok Maksudnya ha, Digunakan untuk hukum idawam So kita jumpa tanwin tatabak ni Tanwin sebab ni Tanwin yang kita bahas dengan, dengan tanwin tak selari ni okay. Yang kita biasa bahasakan dengan tanwin tak selari ni Digunakan pada hukum ikhfa' idram uh, Ikhfa' dan idram okay. uh, Ikhfa' dan idram uh, Ikhfa' kiki, idram aluna dan idram bilarunah okay. So kenapa dia nun ni kosong? Sebab ada yang hilang pada nun ni Kalau kita perasan 1, 2, 3, 4 dah tak ada makhraj Nun ni dah tak ada makhraj yang ada makhraj nun ni Nun ni dah tak ada makhraj yang ada mim punya makhraj Nun ni dah tak ada makhraj yang ada wow. Nun ni dah tak ada makhraj yang ada ya punya makhraj So ada yang hilang, ada yang tak ada dalam tu Sebab tu dia go kosong Ah, Okay Kalau izhar secara mudah untuk difahami izhar ada makhraj ada sifat huruf idgham tak ada makhraj kalau idgham kamil makhraj tak ada sifat tak ada kalau idgham naqis makhraj tak ada sifat ada ah ha, tertinggal sifat dia Jadi ni lima nakis nun mati bertemu ya makhraj nun dah tak ada sifat nun ada kalau idgham kamil nun mati bertemu mim Makhraj nun dah tak ada Sifat nun dah tak ada Yang ada Makhraj mim Dan sifat mim tu Pandangan yang mengatakan itu dia So kalau ada yang berpandangan Okay Berpandangan ni adalah idugam Eh idugam Eh ni idugam kamil Okay Kalau ada yang mengatakan Dan berpandangan ini adalah idugam menangkis Maka mereka akan memperbahaskan dan berhujah dengan pandangan itu adalah idram na nafis. Uh, Imam Ibn Al-Jazari menyatakan ini adalah idgham nah nakis. Tapi dalam kitab ni mengambil pandangan nun dan uh, nun mati bertemu nun dan nun mati bertemu mim adalah idgham kamil. Okey. Tak ada masalah lah tu khilaf ulama sahaja. Okey, tak ada masalah. Yang penting macam kita betul. Okey. So pengertian kita dah belajar, Okey, kaedah kita dah belajar. Uh, tanda kita dah belajar alhamdulillah. Jom sama-sama kita -sama, ulang. Kita baca ingat bila berkaitan dengan itiram maklunah ni permasalahanji adalah pada tak cukup dengu. Saya melihat uh, melalui pengalaman-pengalaman dan pengamatan kepada anak-anak murid saya, pelajar-pelajar saya okay membaca pembaca al-Quran mereka ni pada hukum baca dengung ni mereka ni macam contoh nun mati bertemu mim mereka pun tak boleh baca boleh cuma kurang dengung Kadar masa dengung tu kurang okey jom sama-sama auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim Okay, nun mati bertemu nun. Lan nad'uwa. Lan nad'uwa. Bakhi'un nafsaka. Bakhi'un nafsaka. Okay. Tengok kadar dengung dia tu. Un, un nafsaka. Kalau kita baca, lan nadua ah ha, tu tak cukup dengung lan nadua de tu tak cukup dengung tau apa ni dia kena panjanglah sikit kesofnya okay. mim mislihi kalau kita baca mim mislih tak cukup mim mislih tak cukup Okay, tengok masa dia mim mislihi okay wahidim minhuma wahidim minhuma Okay ni muncung dan dengung miwaqa minwaqin ha ni saya hidupkan tanwin tu mi tak, mi okey kemudian dengung kat hidung tu penuh Suara dekat rongga hidung tu penuh okay, Bukan dekat hidung, dekat rongga hidung tu penuh Minwaqa Sab'atun wasaminuhum Lagi sekali Sab'atun wasaminuhum Okay Sama-sama Man yashtari Mai mai ah, ha, tu dengung. Okey, dengung dekat hidung. Mai yashtari sya'nun yuni. Okey. Nun tu dengung, okey. Sya'nun yuni. Okey. Seterusnya. Okey, sama-sama tuan puan. Ha. bila kita belajar kaedah nak baca ni jadi mudahlah. Hadza zikru mam ma'iyya. Okay. Hadza Okey. Nun mati bertemu waw muncung dengung. Tanwin bertemu waw muncung dengung. من ولي ولا نصير من ولي ولا نصير هذا ذكر من معي من ولي ولا نصير أشكركم من <سؤال> ولي <بالله> ولا نصير آه كيه وده بنيج هذيك سووه نيا وجوه يومئذ ناعمة كيه لما تكله تأمر وجوه يومئذ ناعمة Ingat dalam kitab Tamhid Ibn Al-Jazari Dia kata orang yang mendengungkan bacaan ni yang berlebihan berlebi Maka bacaan ni adalah Qabih ha, okay. Qabih ni tercela lah Keji okay. Buruk bacaan dia Dia baca panjang sangat Dengung dia Wujuhu Yawma izin <Sing> tu banyak sangat ah ha, tu bacaannya melampau. Ah okey mubalagh fil qiraah maksudnya melampau-lampau. Dia tak boleh. Dia kena sempurna. Kita kan beragama, bila beragama tak boleh melampau. Ha, bila melampau nanti dia akan timbulah perkara, perkara yang tidak ada dalam agama. Okey, yang dilarang dalam agama. Dia juga baca Quran bila kita baca Quran, kita tak boleh melampau. Maka kita melampau-lampau, maka dia jadilah. Aa, macam contoh kita pakai baju. Pakai baju yang cantik bagi kita sesuai untuk tubuh badan. Seluarnya macam mana? Seluarnya sampai parat mana? Sampai parat sebelum buku lali. So, kita tak boleh melampau-lampau dalam, dalam pemakaian. Aa, sebagai contoh, pakai seluar aa, dekat bawah buntut okay, bawah punggung ataupun pakai seluar dia punya panjang seluarnya tu sampai melilit lerik sampai ke jari kaki tu melampau ha kita ha. cuba baca Quran baca Quran dia tak boleh melampau lampau okey ikut standard dia wujuhu <Sess> yawma <Sess> idzin ha, jangan panjang-panjang dengung jangan tak cukup ha, itu وجوه يومئذ مسفرة وجوه يومئذ مسفرة gitu oke tanwin waw bibir dengung tanwin mim masuk ke butanaw wa ismum mubinah. Nah ni ni nun mati bertemu waw dalam satu kalimah kita tak belajar izhar okay. mutlaq. Okey. Tanwin bertemu waw Dengar hidungal gunnah. Okey tanwin tak selari ni masuk ke waw. Ah so bila bertemu dengan waw ni dia kena ada macam kemut sikit hujung mulut tu. Dia macam kemuk. Tak boleh muncung je. Muncung dengung ni tak jadi. Dia kena, kena kemuk sikit. Sebab dia ada idram ke wow. Okey. Kalau muncung saja, Dia boleh. Baca ni kurang tepat. Boleh pergi ke ikhfa ikhfa saja Sebab. Uh, dia tak masuk ke wow. Sebab tanui depan memang kena muncung. Uh, eh, tani depan memang kena muncung. So dia kena ada kemuk sikit lah. Suara tu. Nun mati bertemu. Eh tanui bertemu yak. Ya. Okey, dan dia naikkan pang, ah, tengah lidah dengan bacaan. Tanwin untuk miyak naikkan tengah lidah dengan bacaan. Sin wa wa ghairu sin wa ni yusqa. Sin wa nu. Nampak nu. Ha, dia tak boleh nu, nu, nu. Dia tak nu ha, ah, Dia kena nu ha, ah, Dia kena dia, Macam ada tekanan dekat Makhraj waw tu Okay Sin wa nu Wa ghayru sin wa ni Yusqa Okay Seterusnya Asa rab bukum ay yarhamakum asarab Bukum ay lagi sekali asa rabbukum ay okey dan yang terakhir qalu nuridu an kula minha okey ni nun mati ada tanda ni izhar nun mati kosong bertemu dengan nun bersatu itu wa ma'al Diorang mesti terdengung. Hamzah terus pergi ke nun sekali. Qalu nuridu an na'kula minha. Jangan baca kurang dengung. An na'kula minha. Okay, biasanya orang-orang kita baru-baru belajar. Hukum-hukum macam dengung ni. Biasanya mereka... Masalah kurang dengung Mereka boleh sebut ni an kula anna kula okey jadi beza mereka boleh sebut ni cuma tak dengar ha, kurang dengar okey Alhamdulillah selesai untuk muka surat 93. So tuan puan boleh buat latihan ulang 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 ulang. Insyaallah mungkin semoga bermanfaat untuk tuan akan datang kita buat latihan Wajibun gunnah untuk so, surat 94.